Hai, Assalamualaikum semua. Saya Dr. Ikram. Pada video kali ini, saya akan ceritakan mengenai normal baharu. Saya akan ceritakan detail 4 normal baharu yang tengah dipraktikan di Malaysia sekarang dan adakah kita bersedia untuk menghadapi normal baharu tersebut. Jom kita saksikan. Sebelum saya pergi lebih lanjut, saya nak anda semua tahu yang sekarang rawatan bagi COVID-19 belum lagi ditemui dan setakat ini tiada lagi vaksin untuk mencegah COVID-19. Oleh itu, memang nak tak nak kita terpaksa hidup dengan virus COVID-19 ini. Untuk hidup dengan virus ini, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menggariskan beberapa prinsip dan panduan bagi rakyat di Malaysia untuk ikut dan benda ini semua kita namakan sebagai normal baharu. Jadi, apakah itu normal baharu? Ia merupakan adalah satu istilah untuk kita menggambarkan bagaimana kehidupan seharian kita telah berubah disebabkan oleh COVID-19 ini. Jadi, apakah yang berubahnya? Yang pertama mengenai social distancing, iaitu penjarakan sosial. Kalau keluar di mana-mana, kita mesti menjarakkan daripada orang sekeliling sebanyak 1 meter. Kita kena faham dan sedar bahawa virus ini, iaitu virus coronavirus ini, adalah tersebar melalui titisan udara. Kita tak tahu sama ada orang di sebelah kita ni mempunyai wabak tersebut ataupun tidak. Mereka mungkin pembawa ataupun penghidap virus COVID-19. Kadang-kadang, orang yang dijangkiti virus ini adalah asymptomatic, maknanya tak ada simptom. Mereka tak ada demam, tak ada batuk ataupun sesema dan mereka boleh menjadi sebagai pembawa sahaja tanpa menunjukkan apa-apa simptom. Yang kedua, kita kena kerap membasuh tangan. Basuh tangan ini boleh dilakukan sama ada dengan menggunakan sabun ataupun dengan menggunakan hand sanitizer yang berasaskan alkohol. Sebenarnya tangan kita ini adalah satu medium bagi coronavirus untuk hidup dan ia boleh transfer coronavirus ini kepada orang lain. Untuk mengelakkan transmission tersebut, untuk mengelakkan penularan tersebut, kita kena kerap basuh tangan dan elakkan tangan ini dari pegang merata-rata. Kalau contohnya pergi ke mana-mana, jangan tangan ini gatal sangat untuk sentuh objek tertentu. Sentuh barang ni, barang tu, jadi ini semua tak elok. Kalau contohnya keluar, saya suggest untuk kerap mencuci tangan dan bawa alkohol hand sanitizer itu sentiasa di dalam beg masing-masing. Yang ketiga adalah mengenai pemakaian face mask. Macam saya cakap sebentar tadi, yang virus coronavirus ini adalah tersebar melalui titisan udara. Jadi salah satu langkah mencegah penularan wabak ini ialah melalui pemakaian face mask. Cadangan Kementerian Kesihatan Malaysia adalah menggunakan face mask jenis 3-ply. Kalau nak tahu lebih lanjut mengenai face mask 3-ply, anda boleh saksikan video saya sebelum ini yang saya bandingkan macam mana N95, macam mana 3-ply, macam mana face mask jenis kain dan macam mana jenis fun. Face mask ini sepatutnya ataupun wajib dipakai oleh golongan tertentu. Seperti yang digariskan ataupun seperti yang dimention oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan WHO, orang yang simptomatik contohnya demam, batuk, sesema ataupun mempunyai sakit tekak diwajibkan pakai. Salah satu lagi ialah orang yang menjaga golongan tersebut dan biasanya frontliner iaitu seperti askar polis yang membuat roadblock di atas jalan dan juga frontliner yang bertugas sebagai healthcare worker iaitu seperti doktor, staff nurse dan mana-mana petugas kesihatan yang lain. Selain itu, seseorang yang mempunyai penyakit kronik juga diwajibkan pakai sekiranya keluar daripada rumah kerana mereka ini mempunyai imuniti yang rendah. Selain daripada itu, orang lain juga digalakkan sebab kita tak tahu risiko orang di sebelah kita itu macam mana. Adakah mereka itu mempunyai gejala ataupun tidak ataupun mereka itu sendiri penghidap ataupun pembawa COVID-19. Jadi nak tak nak, memang kita terpaksa pakai face mask bagi membendung ataupun mencegah penularan wabak COVID-19 ini. Norma keempat ialah stay at home. Ini bermaksud elakkan daripada keluar rumah jika tiada apa-apa tujuan.
Elakkan daripada tempat yang sesak dan elakkan masuk ke kedai yang terlampau sesak. Dan kita sebagai rakyat Malaysia sepatutnya patuh dan sentiasa dengar SOP terkini ataupun perintah kerajaan terkini. Contohnya, dahulu adanya PKP iaitu Perintah Kawalan Pergerakan. Sekarang, bila kes dah menurun, PKPP ataupun PKP bersyarat telah dilaksanakan. Tapi, seelok-eloknya kalau tak ada apa-apa tujuan, kena stay at home. Saya nak bagi satu contoh mengenai normal baharu yang telah diamalkan di pasaraya sekarang. Contohnya, kalau kita pergi ke mall, kita perasankan kalau di depan mall tersebut, sebelum kita masuk pasaraya, akan ada satu kaunter saringan. Kaunter saringan itu, dia akan catat nama, nombor telefon, semua, cek suhu dan hand sanitizer. Dan anda mesti bagi nama dan nombor telefon yang betul. Ini kerana apa? Kerana jika terjadinya wabak di kedai tersebut, senang untuk pihak Kementerian Kesihatan Malaysia untuk trace balik kontak siapa yang pernah masuk ke kedai tersebut. Seterusnya ialah contoh norma baru di universiti ataupun di sekolah. Kita tahu yang sekolah sekarang ditutup, ini adalah salah satu inisiatif kerajaan untuk mengelakkan tempat yang sesak dan itu adalah salah satu konsep dalam penjarakan sosial. Dan sekarang kalau di universiti, banyak pengajaran telah dibuat secara online, kelas berlaku secara online. Dan mungkin kalau sekolah nanti kalau nak buka pun, dia mungkin buka secara berperingkat. Pada masa ini, kerajaan telah sedang merangka salah satu mekanisme macam mana kita nak buka sekolah itu bagi mengelakkan murid-murid atau pelajar berkumpul secara ramai dan untuk mengamalkan konsep social distancing. Dan seterusnya adalah normal baharu di pejabat. Biasanya sekarang, premis kerajaan sekarang telah membuat satu perkeliling yang mengatakan kalau boleh online, buat secara online dan kehadiran di premis kerajaan hanyalah 70%. Sekiranya seseorang yang bergejala seperti demam, batuk, sesama memang tak dapat pergi kerja. Memang dia sepatutnya dirawat di rumah dan jangan pergi kerja. Ini kerana mereka ada berisiko untuk menjangkiti orang lain juga. Contoh terakhir saya nak bagi mengenai masjid. Pada waktu ini, kerajaan telah membenarkan ataupun majlis agama Islam negeri masing-masing telah membenarkan sembahyang Jumaat. Tapi dia ada spesifik SOP ataupun garis panduan untuk melaksanakan sembahyang Jumaat. Sebagai contoh, di dalam satu barisan soft tu mesti jarakkan 1 meter di antara satu sama lain dan khutbah pun dipendekkan. Solat-solat sunat tidak dibenarkan. Itu adalah salah satu cara untuk kita mengelakkan daripada berkumpul secara ramai dan mengelakkan daripada penularan wabak COVID-19. Akhir sekali saya nak pesan, take home message. Harap anda semua faham dan cuba amalkan normal baharu ini. Kita tak tahu lagi bila wabak COVID-19 ini akan berakhir. Mungkin bulan depan, mungkin 2 bulan lagi atau mungkin tahun depan. Harapan saya sekali lagi, dengan semua langkah yang saya explain tadi dan kerjasama semua pihak, kita dapat melawan virus ini. Kita mesti menang. Kalau anda rasa video ini bermanfaat, sila like dan subscribe. Sekian, terima kasih.